Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera sahabat-sahabat semua uh, Hari ni saya nak kongsi dengan anda uh, Teknik buat-buat bodoh tuan-tuan dan perempuan uh, Sebenarnya ketika saya sedang live ni uh, Tular dalam media sosial tentang teknik buat-buat bodoh Untuk dapatkan suami ke atau macam tu Tapi sebenarnya saya tak nak bicara tentang benda tu tuan-tuan Uh, biarlah yang pakar saja bicara tentang benda tu uh, Cuma hari ni tuan-tuan dan puan Saya nak share dengan anda Teknik buat-buat bodoh Yang telah memberi banyak kebaikan pada saya Dan orang-orang yang saya kongsikan tuan-tuan dan puan Okay So tuan-tuan dan puan uh, Hari ni saya nak share dengan anda Sebab saya nampak Teknik buat-buat bodoh ni tuan-tuan Adalah satu teknik yang sangat baik Untuk kita uh, Atasi ego kita sebenarnya Sebab Tuan dan puan saya perasan Ramai daripada kita yang kat di luar sana uh, Antara perkara-perkara yang menyekat Ataupun menghalang untuk kita berjaya Adalah kita ego kan? Kita ego kan? Kita perlukan bantuan Kita kena belajar tentang benda tu Kita kena tahu buat perkara-perkara tu Tetapi kita, ego sangat, puan -puan, kita sering kali sering kali tuan tuan puan um, uh, kata orang tu apa um, uh, kita kita lambat untuk capai benda-benda tu. So yang ni inilah saya nak share dengan anda. Sebenarnya teknik ni tak banyak sangat tuan-tuan sebab teknik ni bukan susah sangat pun, kan? Uh, cuma mungkin saya akan lebihkan pada uh, kenapa kita kena buatkan uh, kena buat-buat bodoh ni tuan-tuan puan. Okey, boleh eh. Insya-Allah tuan-tuan puan. So uh, terima kasih sahabat saya yang join saya pada pagi ni Isa Anwar Liza Taib Waalaikumsalam Liza kan? Uh, terima kasih lah Okay, eh? okay. So tuan-tuan uh, Let's start dengan um, ni, Bincang tentang benda ni Tuan-tuan um, Teknik buat-buat bodoh okay. Kenapa anda kena mahir dalam teknik ni Tuan-tuan uh, Saya yakin dan percaya Kita ni manusia Saya, anda ni semua Ada level ego dia tuan-tuan Ada level ego dia Dan tuan-tuan Uh, ego ni bagus tak bagus tuan-tuan perempuan Kadang-kadang uh, bagus Kadang-kadang tak bagus Tapi in most cases Dalam banyak keadaan tuan-tuan perempuan Ego anda tak banyak membantu anda Malah ego anda lah punca anda uh, Apa ni Bergaduh dengan orang Punca anda bertelingkah dengan orang Punca anda tinggalkan orang So banyak lah tuan-tuan perempuan Boleh kata Hampir 80 ke 90% ego Sebenarnya betul-betul membantutkan kejayaan anda lah hidup anda. So, hari ini saya nak bincang tentang benda tu. Kan? Itu pun kalau anda bersedia lah untuk buat-buat uh, bodoh ni. Okay? Uh, soal buat-buat bodoh untuk dapatkan jodoh tu tuan-tuan. Saya, saya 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 tak nak masuk campur lah sebab uh, kalau anda tanya saya, uh, kalau anda dengar balik uh, dia punya penyampaian dalam masa yang panjang tu So anda akan faham lah Tapi kalau anda dengar yang durasi Berapa minit tu tuan-tuan uh, Berapa saat tu Mungkin dia tak begitu tepat lah Kalau anda dia fahamkan Okey, So tuan-tuan Waalaikumsalam Waalaikumsalam Ah Syakir Allah Lupa baru oh, teringat <laughs> Lupa nak call Syakir Lepas ni saya call Syakir eh InsyaAllah tuan-tuan Okey, tuan-tuan uh, Jom kita bincang eh. Teknik buat-buat bod bodoh ni Okey, So sebelum tu tuan-tuan Tuan-tuan ada yang baru join kita. Kenapa anda kena buat-buat bodoh? Senang saja. Anda boleh singkirkan rasa ego anda lah. Okay. Teknik ni tak banyak sangat. Uh, tapi saya nak share dengan anda kenapa anda kena buat-buat bodoh tu lebih banyak lah daripada teknik tu. Okay. Tuan dan Puan. Uh, sebelum tu. Mari kita bincangkan tentang tanda-tanda anda ego. Uh, okay. Apa maksudnya tanda-tanda ego? -tanda Tuan dan Puan. Uh, tahukah anda. Uh, anda tak perasan terhadap ketinggian ego anda. Maksudnya apa tuan tuan puan? Kerana anda rasa eh aku okey apa? Tak ada masalah apa kan? Tapi sebenarnya tuan tuan puan, anda ada masalah ego yang sangat tinggi. Dan waktu-waktu macam ni kalau anda mempertahankan ego anda, kalau anda seorang business people ataupun orang business kan, percayalah you are antara orang yang awal akan jatuhlah dalam bidang ni. Okay. So, tuan tuan puan, apa tanda-tanda ego tuan-tuan puan? Um, antara tanda-tanda ego, tanda ni ada kadang tu anda boleh setuju dengan saya tapi kadang-kadang ada tanda tu anda tak anda rasa mana ya ke saya ada macam tu ke ha, itu ego lah tu ha, so tuan tuan puan are you ready insyaAllah tuan tuan puan eh? suara saya jelas ke tuan, -tuan dan puan jom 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 tuan, tuan bagi komen sikit suara saya jelas ke apa ha, kalau jelas saya teruskan lah tuan, tuan dan puan ada yang tanya saya kenapa Encik Faizu tak maklum dulu Encik Faizu nak buat live saya ni buat live ni nak buat kongsi je tuan-tuan eh. saya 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 bukan nak perhatian pun jadi saya buat ni nak berkongsi nak berlatih nak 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 nak, nak cakap jantujelah bila ada masa okey. So tuan-tuan perempuan, -tuan, kalau anda ada tanda-tanda ini, uh, let's say lah saya akan cerita dalam sembilan tanda dan kalau anda ada dalam tujuh tanda pun tonton perempuan anda kena berhati-hati sebenarnya kenapa sebab inilah tempat di mana anda akan capai plateau anda ataupun anda akan berhenti membina kejayaan sebenarnya. Okay So tuan-tuan Apa tanda dia tuan-tuan Allahuakbar Tuan Haji Asri Apa khabar tuan Sehat ya Cik Ati Okay Tuan-tuan uh, Okay Siapa yang baru join kita uh, Hari ni saya nak bincang Teknik buat-buat bodoh uh, Sebenarnya Bukan saya nak sentuh Yang apa yang berlaku Semalam tu bukan, bukan Saya lebih nak cerita dengan anda Tentang bagaimana Teknik buat-buat bodoh ni Tuan-tuan Banyak membantu saya Dan Dalam hidup saya uh, Yang tu lah Uh, tapi teknik tak banyak sangat Cuma saya nak beritahu kenapa anda kena buat Sebab saya rasa bukan susah kot Anda nak uh, cipta sendiri Cara buat bodoh-bodoh tu kan ha, Bukan perlukan kompetensi yang tinggi pun Tapi nanti saya tunjuk tuan-tuan dan puan Macam mana nak buat bodoh Okey Tuan-tuan dan puan Kenapa anda kena buat bodoh-bodoh Sebab saya takut ego menguasai anda Apa tanda-tanda anda ni ada ego Nombor satu tuan-tuan dan puan Rasa happy bila uh, Kekurangan orang lain diangkat Maksudnya apa tuan-tuan Tuan-tuan macam ni eh Tuk -tuk Tuan-tuan, kita duduk uh, hari ini dalam media sosial Bila kita nampak kekurangan orang Kita ada rasa happy tau Happy ni bukanlah jenis yang Yeay, padam muka kau Bukan-bukan macam tu tuan, tuan -tuan. Cuba check balik kan Cuba check balik dalam hati kita Kadang-kadang kita rasa macam happy tau Padan ha, Padam muka dia ni ya, kan ha, Itulah berlagak sangat Itu tanda-tanda kita happy tuan-tuan dan puan-puan ha, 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 kan? <laughs> kan, Kita macam seronok kan uh, seronok kecil tuan-tuan. Dia tak nampak tau. Tapi anda tahu. Eh? anda tahu tuan-tuan perempuan. So, kalaulah anda happy bila kekurangan orang lain diangkat. Maksudnya apa tuan-tuan perempuan kan? Eh? Contohlah kita ambil lah tuan-tuan perempuan kan? Uh, kita sebagai seorang pencerama. Bila kita lihat uh, Profesor Muhaya semalam uh, di bantai-bantai-bantai kan? So kita rasa macam happy ha, uh, Itulah pada muka kau ha, uh, Belagak sangat kan? Eh? ha, uh, Rasa hebat sangat Kita macam Kita rasa macam happy happy in a way Bukanlah happy Oh Bukan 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 tuan-tuan dan -tuan, puan Tapi kita happy Ini tandanya tuan-tuan dan -tuan, puan Anda sebenarnya dah ada keiguan tu Haa Ini tanda nombor satu Tak ada Tak ada no worry Kita ada lagi lapan lagi tuan-tuan Tanda kedua tuan-tuan dan -tuan, puan Suka menyalahkan orang lain Saya buat nota sikit lah tuan-tuan kan? Suka menyalahkan bila benda tak jadi Tuan-tuan dan puan um, Perasan tak kita suka Melakukan uh, sesuatu yang baru Ataupun kita suka uh, Initiate new idea semua kan Dan bila benda tu berlaku Kita suka salahkan orang lain kan? Kita suka salahkan orang lain uh, Ini tuan-tuan dan puan adalah Tanda anda ni mempunyai Ego yang tinggi Kenapa macam tu tuan-tuan dan puan Sebab antara tanda-tanda orang berego Tuan-tuan dan puan Dia tidak suka mengakui kesilapan dia Jadi dengan menyalahkan Orang lain dia telah membawa ego dia ke satu tahap yang lebih tinggi Dan tuan-tuan kena faham tau Ego manusia ni Sifat dia Dia Bila dia Dia ni dia akan naik Dia takkan turun tuan-tuan dan -tuan, perempuan ha, Turun sikit lah tuan-tuan ha, kan? Turun sikit lah kan Tapi sifat dia kalau dah saham tu tuan-tuan Dia kata orang tu apa Memang Higher high Higher apa, apa, Break 52 eh 56 feet. Ah macam itulah tu lah. Dia tercata bersifat pecah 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 pecah, pecah je tuan-tuan puan. Ah so yang itulah tuan-tuan puan. Okey, um, terima kasih kerana join saya. Ah uh, Has Azrin, Roslinda, Mama Anafi, Tuan TJ. Ha oh, Tuan TJ. Saya nak apa ni saya suka Tuan TJ ni tuan. -tuan. Okey. Okey. So tuan-tuan puan, pada, ah, pada pada yang baru join saya, hari ni saya nak cerita tentang teknik buat-buat bodoh. Tuan-tuan puan, teknik buat-buat bodoh, bodoh ni saya tak tahulah benda tu berjaya atau tidak orang perempuan guna kat orang lelaki, tu saya tak nak bincang. Tapi teknik buat-buat hmm. bodoh ni tu telah banyak bantu saya uh, dalam hidup saya. So saya nak share lah. Tapi uh, kalau ada yang bertanya, kenapa aku kena belajar teknik ni? Kan benda tu buat-buat bodoh lama-lama -boh jadi bodoh je betul? Tak dak tak tuan-tuan puan. Sebenarnya tujuan saya nak share dengan anda topik ni pagi ni adalah nak beritahu tahu teknik ni ada kena mengena dengan ego kita tuan-tuan puan dan Antara sebab kita tak boleh pergi jauh dalam hidup kita adalah Sebab kita mendokong ego kita Okay So uh, Saya dah mula dah panjang lah tadi lah So pada siapa yang join saya just Right along je lah Tuan dan puan um, uh, Apa tanda-tandanya anda ego Mula-mula anda kena check diri kita lah anda, Kita kena check diri kita Adakah kita ego atau tidak Ah, ha, Ini tanda-tanda ego So saya ada sembilan tanda-tanda ego mm -hmm. Dan kalaulah anda ada sembilan tanda-tanda ego ni Anda wajib belajar Macam mana nak buat-buat bodoh <laughs> Sebab apa tuan-tuan Dia akan bawa turun anda punya ego Dan percayalah tuan-tuan uh, The success in the next junction Maksudnya apa tuan-tuan anda di persimpangan akan datang saja Okay So itu lah kan. So nombor satu tuan-tuan Rasa happy bila kekurangan orang lain diangkat Especially dalam media sosial bila kita tengok orang tu ada kekurangan kan, uh, Kita pun berbisik dalam hati Macam happy Ya yeah, kan? Yeah, yeah, yeah. uh, walaupun anda tak tunjuk lah kan Tapi tu Nombor dua tuan-tuan dan -tuan, puan Suka menyalahkan orang lain uh, Apabila benda tak jadi kan? Uh, padahal sebenarnya tuan-tuan dan -tuan, puan Biasanya anda lah penyumbang terbesar tapi itulah kita orang ego ni kan dia tak suka mengakui kesilapan so macam itulah tuan-tuan. Nombor tiga tuan-tuan. So anda ada satu tak? Ada dua tak? Ha ah, okey okey. So kita pergi tiga tuan-tuan dan puan. Nombor tiga adalah apa? Suka letakkan matlamat yang tak realistik Tuan-tuan Antara tanda-tanda seorang tu ego tuan-tuan Bila dia merancang Bila dia meletakkan impian Dia suka letak benda-benda yang tak realistik tuan-tuan Kenapa? Sebab dia nak tunjuk pada orang lain hmm. Yang hmm. dia tu hebat Dia tu boleh capai benda-benda tu Dia boleh buat benda-benda ni Sebenarnya tuan-tuan Ini menampakkan uh, ha, sedikit Keiguan anda sebenarnya Padahal sebenarnya tuan-tuan perempuan eh, anda dah tahu dah benda tu tak realistik. Tapi inilah tuan-tuan. Eh. Ego ini dia panggil uh, musuh dalam senyap. Kan? Musuh yang tak nampak. Kita panggil uh, penyakit hantu dia panggil. Penyakit hantu maksudnya apa? Uh, orang kata ada hantu, ada hantu tapi tak nampak kan? Betul tak? So yang inilah tuan-tuan. Oh, ish. apa Saat anda tengok video prof tu 0.5 saat je Boleh heboh satu dia Siapa terjebak Memang major on minor Betul lah tuan-tuan-tuan eh? Okay saya tak nak oh, Allah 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 kau. Okay. Ish. Kita <tis> mau tuan-tuan ente jatuh pula. Saya letak telefon dah. Okey. So tuan-tuan balik-balik ke cerita dia. So saya dah cerita tiga, -cerita tiga tanda. Anda ada tak tiga tanda-tanda ni tuan-tuan? Kan -tuan -tuan? ya, kalau anda ada tiga-tiga tanda-tanda ni tuan-tuan, a -tuan -tuan, mari kita pergi ke strone dia tuan-tuan. Ah -tuan. tanda keempat tuan-tuan. Suka merajuk pada benda-benda kecil. Tuan-tuan, antara tanda seorang tu ego, anda suka merajuk pada benda-benda kecil. Ya dan benda ni makin kerap menjadi tuan tuan dan perempuan. Ha ni tanda ego tau. Kelakar sikit. Apa pula? Merajuk ni pula uh, tanda ego Faisal Tuan tuan macam ni eh. Orang merajuk ni untuk apa? Untuk laikan diri, betul tak? Kan ya, dia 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 merajuk tu benda sepatutnya dia pergi berterus terang dengan orang tu, dia minta cerita dengan orang tu tapi sebab dia terlampau ego sangat sampai dia suka merajuk-rajuk. Ha tuan, -tuan dan puan kalau anda adalah pasangan yang suka merajuk-rajuk ni sebenarnya ego dia tinggi tuan-tuan dan puan. Saya malah nak kupas lah tentang benda ni Okay uh, Assalamualaikum Pada yang baru join saya Saya nak cerita tentang teknik macam mana nak buat bodoh Tapi sebelum anda belajar teknik tu Saya nak cerita dengan anda tentang uh, Apa ni Kenapa anda kena belajar teknik tu Ialah sebab uh, Anda Ada ego Dan Kalau anda ada ego anda tak boleh pergi jauh So itu pasalah uh, Kalau anda sedar anda ada ego Anda kena kurangkan ego tu Macam mana Dengan apa Dengan teknik buat-buat bodoh tuan-tuan perempuan Okay So, sekarang saya dah bincangkan tanda-tanda anda ego atau tidak So, saya dah cerita dah empat perkara So, mari kita tengok tuan-tuan dan puan Saya tulislah sikit tuan-tuan dan puan Suka merajuk Okay, nombor lima tuan-tuan dan puan Nombor lima Lepas ni siapa yang dengar saya, tolong tulis tau Berapa persembilan yang anda ada Kalau tuan-tuan tak sanggup type tu Maknanya tuan-tuan ego lah tu Power, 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 power Okay Cepat rasa kalah dalam segala berbanding dengan buat dia terbaik Tuan-tuan dan puan Antara tanda-tanda kita ego ni tuan-tuan Kita cepat mengalah dalam buat sesuatu Kan yeah. uh, Berbanding dengan kita nak buat yang terbaik tuan-tuan dan -tuan, perempuan Orang ego ni tuan-tuan dan -tuan, eh, uh, Dia kalau tak capai setengah standar tu Dia cepat-cepat Ah ni memang bukan untuk akulah Ini memang aku tak boleh lah ni kan Padahal sebenarnya Guru saya kata apa Hasil ni Faizul Hasil ni milik Allah kata dia Maksudnya result tu milik Allah tapi setengah orang tuan-tuan bila dia tak dapat asil tuan kan dia dia boleh cepat rasa kalah tuan-tuan sebab dia tak nak tak nak orang nampak dia kalah ha dia dia tak nak dia nampak kalah kan padahal sebenarnya tuan-tuan it's all your it effort tuan-tuan. So ini nombor 5, Anda ada tak macam ni? Okey. Okey nombor 7 tuan-tuan, membandingkan diri dengan diri daripada pesaing yang lebih lemah. Maksudnya apa tuan-tuan? tanda-tanda uh, orang ego dia suka cakap macam ni. Alah, lebih baik aku daripada dia ni. Kan? Kan? Ha. So, maknanya apa? Dia suka membandingkan dengan orang yang lemah. Dia rasa dia superior daripada orang yang lemah. Ini pun satu tuan-tuan dan puan puan. kan? Ini tanda-tanda anda ego tuan-tuan dan puan. Okey? Dan uh, nombor lapan tuan-tuan dan puan puan adalah membandingkan diri dengan orang yang lebih kuat. Okey, nombor tujuh tadi apa? Membandingkan diri dengan orang yang lemah. Orang yang lemah kita tengok, elok lagi laku. Ha, ini, ini, ini dia punya cara cakap. Tapi banding yang kuat, dia boleh lah. Dia boleh lah bapak kaya. Dia boleh lah suami kaya. Dia boleh lah isteri dia kaya. Dia boleh lah isteri dia cedek. Dia boleh lah gini. Dia boleh lah gini. Boleh gini. Ha, ini pun tanda-tanda anda ego tuan-tuan perempuan. Okay. So, kalaulah anda ada tanda-tanda anda ego ni semua. Maknanya wajiblah tuan-tuan dengar teknik buat-buat bod bodoh yang saya nak share dengan anda. Okay. Boleh tuan-tuan perempuan. So, ini yang ke-8 tuan-tuan perempuan. Eh? Tanda-tanda anda ego. Okay. Uh, last lastly don tuan, tuan 9 suka menang dalam bicara tuan dan puan um, ini sangat jelas tuan-tuan dan puan bila anda duduk dengan sekumpulan kawan berbincang ke apa tuan-tuan perasan tak ada seorang ni kira nak menang je ya, kan uh, dan kita ni mengalah kan kita macam ah, biarlah dia kan tuan-tuan orang yang nak menang tu atau kadang-kadang dia tak perasan dia dia nak menang kan Sebenarnya inilah ego yang paling tinggi kan dan dia sangat percaya dengan apa yang dia pegang tu semua. Ah ha, kat sinilah tuan-tuan dan -tuan, puan ada info sembong, auto uh, so, so, apa kata riak tu dah wujud dah. Kenapa tuan-tuan buat? -tuan, Sebab dia rasa betul Tuan-tuan puan, anda kena tahu satu benda eh. Anda mungkin tahu segala-galanya dan anda boleh predict sehebat boleh tuan-tuan dan -tuan, puan. Tapi tetap tuan-tuan dan perempuan eh? uh, Hasil tuan-tuan dan perempuan adalah milik Allah Maksudnya apa? Allah ketentukan Sama ada benda tu jadi pun atau tidak So tuan-tuan dan perempuan Saya ada sembilan perkara Satu adalah happy bila kekurangan orang yang dilangkat Kedua adalah suka menyalahkan orang lain bila benda tak jadi Ketiga adalah suka meletakkan matlamat yang tidak realistik tuan-tuan dan perempuan Nombor empat adalah suka merajuk pada benda-benda kecil Nombor lima cepat rasa kalah bila segala apa ni Dalam segalanya berbanding dengan buat yang terbaik Cemburu atas pencapaian orang lain oh, Ini terlupa saya nak sebut tuan-tuan Tuan-tuan perempuan ada satu lagi ni dipanggil cemburu atas pencapaian orang lain Tuan-tuan cemburu ni ada dua tuan-tuan Ada satu cemburu yang positif Kita tengok orang lain tu berjaya Kita kata aku kena pergi belajar daripada dia ha, oh, Itu cemburu yang belajar Yang bagus tuan-tuan perempuan Tapi bila kita tengok cemburu hmm, Alas kejap je tu Sekejap je tu kan... Ha, ini cemburu yang negatif tuan-tuan dan puan-puan... Ha, nombor tujuh adalah... Bandingkan diri kita dengan pesaing yang lebih lemah... Nombor lapan adalah... Bandingkan diri kita dengan... Yang lebih kuat daripada kita... Dan nombor sembilan adalah... Suka menang dalam bicara... Okey... Tuan-tuan dan puan Berapa per berapa... Haa kan... Ha, berapa per berapa tuan-tuan dan puan-puan... Okey... Ha, kalau tuan-tuan tanya saya... Saya pun sebenarnya... Ada juga masalah ni kan... Saya rasa 59 kot saya... 5 ke 69 kot saya ada benda-benda macam ni So tuan-tuan perempuan Saya tak tahu macam anda Cuma Apa yang saya nak share dengan anda adalah Tuan-tuan perempuan Kalau anda adalah benda ni Anda kena dengar lah Apa yang saya nak share dengan anda Boleh eh Okay tuan-tuan perempuan Apa teknik buat-buat bodoh tuan-tuan Ini saya baru nak masuk ni kan Okay So Pada yang baru join saya Hmm Hari ini saya nak bincang tentang teknik buat-buat bodoh yang saya ke dalam hidup saya Dan Alhamdulillah dia beri banyak kebaikan pada saya uh, Kenapa anda kena belajar? Sebab kadang-kadang ego yang ada dalam diri anda uh, apa ni Membantutkan kejayaan anda Dan kadang-kadang anda tak berjaya sebab ego tu saja Okay So kalau anda ada 99 ego tadi Maknanya anda kena belajar teknik buat-buat bodoh saya tapi teknik buat-buat bodoh saya ni tak adalah ganas sangat tuan-tuan. Simple teknik je. Cuma saya nak share dengan anda. Okey tuan-tuan dan puan. Teknik buat-buat bodoh tuan-tuan dan puan, puan. Nombor satu. <laughs> dia gelak sikit tuan-tuan dan saya. Tak tanggup lah saya nak cerita dia, dia kan. Tuan-tuan teknik buat-buat bodoh nombor satu adalah. Kena nampak kita macam bodoh-bodoh sikit. <laughs> A -a -a Apa cara tuan-tuan nak nampak kita buat bodoh-bodoh sikit? Tuan-tuan macam ni tuan-tuan eh. Orang yang bodoh dalam satu benda ni. Dia akan tunjukkan kebodohan dia. Kan. Melalui dua cara. Satu adalah melalui muka dia, wajah dia tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Kedua adalah melalui kata-kata dia tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. So, kita nak apa ni melatih anda untuk nampak macam bodoh kat muka dulu. Boleh? Ha, tuan-tuan tolong tolong kat itu. Okey, ready nak nampak bodoh dia. <laughs> Allahuakbar, sebenarnya uh, idea nak buat live pagi ni bukan pasal apa. Semalam saya bincang dengan sahabat saya. Dia kata a uh, I wonder kan? Sebenarnya teknik buat bodoh, bodoh ni banyak bantu kita. Bisnes banyak masuk sebab teknik buat bodoh, bodoh kan. Tapi bila dia cari apa ni. Dia? dia cari uh, pasangan pula jadi kontroversi kan. Okay. So tuan-tuan dan puan. Uh, teknik buat buat bodoh yang pertama. Tuan-tuan macam ni eh. Ini saya cerita atas pengalaman saja tuan-tuan. Mungkin betul mungkin tak betul lah. Tapi saya rasa tuan-tuan boleh terima kot benda ni. Okay. Tuan-tuan puan. Bila kita bicara dengan orang macam tu tuan-tuan. Seseorang tu kita tanya soalan pada dia. Tuan. Kenapa benda ni nampak macam ni tuan-tuan. Ya, tu so, kita punya wajah kita, rupa kita ni mesti muka macam ni tu. Lah. Oh Allah. Oh ya. Allah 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 Allah, kan. Oh, macam tu tuan eh. Aduh. Ah tuan-tuan. Ah. Okey, tuan-tuan dan puan, apa khabar semua? Ah, Okey, biar, biar, saya share balik tuan-tuan buku buka kan. Uh, ada orang tanya saya, "Cik Fai tu belajar kat mana?" Saya malu nak cakap tapi saya belajar daripada beberapa Anak murid saya sendiri Dan juga uh, Dua orang guru saya uh, Saya cerita guru saya dulu eh. uh, Kan saya kan dulu Suka berkhidmat dengan guru saya Jadi uh, Guru saya ni lah Ada ramailah Tapi ada dua orang guru saya Yang cukup bagus Dan antara sebab dia bagus Tuan-tuan dan puan Dia ni adalah good learner Dia cepat belajar Dan kadang-kadang saya uh, Ikut dia pergi jumpa Orang lain Saya tengok tiba-tiba guru saya ni Jadi macam orang bodoh kan? Tetapi satu benda yang saya perasan Bila dia jadi orang bodoh ni tuan-tuan Saya tengok orang, lah, banyaklah orang yang dia jumpa tu berkongsi dengan dia Jadi kat itulah saya fikir tu Macam Oh I think I have to be uh, Kan? Uh, using that technique tuan-tuan ah, Okay So macam mana teknik dia tuan-tuan? Macam ni tuan-tuan eh? -tuan, ha? Bila kita bicara dengan orang Bila kita bicara dengan orang Uh, benda yang paling nampak adalah kita punya raut wajah kita. Jadi bila kita tanya soalan ni, kita jangan tanya soalan macam ni. Uh, tuan, so macam mana nak buat tuan eh? Ha, eh macam mana nak buat benda ni eh? Ya. Yeah? Oh, tuan, tuan ini muka apa ni? Muka belagak nak mampus tuan-tuan dan puan. Muka macam hmm, kau ceritalah kan. Kalau aku nak ambil tahu, kau ambil tahulah. Kalau aku set point ni tak bagus, um, mungkin aku tak pakai kod kan. Uh, macam tulah tuan-tuan dan puan. Ini ini tuan-tuan buat -tuan akan membantutkan si pekongsi ilmu tu tuan-tuan dan puan. Ha. Okey. Do, do, you get me tuan-tuan dan puan? So, macam mana nak buat buat, -buat bodoh tuan-tuan? Senang saja. Cara buat bodoh adalah tuan-tuan buat muka kita memerlukan dia. Ha, macam mana muka memerlukan ni? Saya ni kalau buat-buat muka ni memang saya cekap sikitlah. Tuan-tuan adalah bila bertanya dia, tuan, uh, ni ni macam mana nak buat ni tuan eh? Allah Allah Allah, Allah Tuhan. Oh, oh yang macam tu Tuhan, eh. Allah. Oh kita ya Allah kenapa? Aduh, du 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 du. du. Macam tu eh. Oh Allah kenapa saya tak nampak ni Tuan Aduh. Ha tuan-tuan. Ha, ha, ha. boleh boleh boleh. Okey. Sebelum tu ada yang tanya, ada yang cakap dengan saya dia kata apa? Tuan Bukan ke buat buat bodoh tu berpura-pura. Ada yang cakap dengan saya. Berpura-pura. Tuan-tuan dan perempuan. Kan? Uh, dia bukan, saya tak panggil istilah dia berpura-pura. Istilah saya adalah uh, menangguhkan ego kita untuk belajar. Ha, uh, saya panggil macam tu tuan-tuan buat. -tuan -tuan. Sebab kalau lah kita nak pergi tanya orang soalan kan, kita tanya macam ni kan. Kita tanya ni. Uh, tuan, uh, boleh tanya sikit? Kan? Kalau tuan boleh jawab, jawablah kan. Sebenarnya saya dah tahu benda ni tuan. Kan? Tapi itulah saya nak tanya juga. Maklumlah, saya tak nak orang panggil saya bodoh. Kan? Tuan-tuan dan puan-puan, tuan-tuan tanya tapi belagak kalau lah saya jadi tuan-tuan dan -tuan, puan eh saya nak share tak tuan-tuan dan -tuan, puan saya tak nak share tuan-tuan dan puan uh, bagi siapa yang tak kenal saya saya buat bisnes coaching dengan beberapa sifu-sifu yang boleh kata tuan-tuan dan -tuan, puan ternama lah tuan-tuan kalau saya sebut nama-nama mereka tuan-tuan mesti kenal lah kan saya perasan tuan-tuan dan -tuan, puan eh ada beberapa sifu yang saya coach tuan-tuan dan -tuan, puan uh, dengan bantuan Allah dan sedikit daripada saya punya apa ni perkongsian saya tengok mereka ni pergi jauh sangat tuan-tuan dan -tuan, Kenapa tuan-tuan? Sebab bila mereka belajar daripada saya ataupun mereka dengar nasihat kita, kita boleh nampak ketawadukan tu ataupun kita boleh nampak muka memelukan tu. Ya ke tuan? Allah tuan, saya memang macam ni lah tuan. Saya kita bila kita nampak je muka macam tu tuan-tuan, kita rasa nak beri lebih tuan-tuan Kita rasa memang nak curah sungguh Kita rasa aku ni nak bantu dia bukan tabayaran. Aku nak bantu dia sebab dia ni memerlukan tuan-tuan dan -tuan, puan So itulah tuan-tuan yang saya nampak Manakala ada juga sifu-sifu ataupun orang bisnes Datang jumpa kita dengan muka pandai ha, Dia panggil buat-buat pandai ha, Teknik buat-buat pandai kan Kan, tahu ditanya pun kita tahu dah Tuan, um, saya buka apa lah tuan Sebenarnya saya dah okey dah Cuma saya nak tanya tuan eh... Ya. Kalau kita buat macam ni okey tak tuan? Sebab jawapan saya dah ada tuan... Dia... Saya kata mamat ni apa masalah dia ni kan? Kan? Ya. Apa dia tak boleh ke rendahkan diri dia tanya soalan? Tuan dan puan... Saya... Kalau tuan-tuan kenal saya lah... Saya... Selalu juga belajar daripada orang lain... Kan? Ya? Malah baru-baru ni tuan-tuan dan -tuan, puan... Saya call satu orang anak murid saya... Kan? Ya? Bila call dia terkejut sangat... Dia kata apa tu? Cik Faizul... Call saya? Ya, kan? apa oh, tu saya kata tu lah saya nak belajar sikit Eh apalah saya nak ngajar Lepas tu saya cakap lah boleh tak you bantu saya Saya nak perlukan maklumat tentang benda ni Tolonglah sangat saya Perlukan sangat you punya idea dan pandangan Tuan-tuan begitulah tuan-tuan dia punya Perkongsian tuan-tuan perempuan eh. Hasil daripada buat bodoh saya ni tuan-tuan perempuan Saya ambil input dia Dan saya boleh buat duit dengan input dia tuan-tuan perempuan Kan So tuan-tuan perempuan uh, Nak cerita apa tuan-tuan perempuan Sebenarnya buat-buat bodoh ni dia uh, bukan berpura-pura tuan-tuan Jangan salah faham Buat-buat bodoh ni adalah Ahlak seorang Yang mencari ilmu tuan-tuan dan -tuan, perempuan ha, Tuan-tuan kena faham benda tu Okay So tuan-tuan dan -tuan, perempuan Macam saya cakap dua tadi kan Macam acah-acah tapi sebaliknya Very smart <laughs> Macam tu lah tuan-tuan dan perempuan Lebih kurang lah Okay tuan-tuan dan -tuan, perempuan Balik-balik tuan-tuan So macam mana tuan-tuan dan -tuan, perempuan Kalau nak buat-buat bodoh ni Dia datang dengan muka Kan Dalam dalam telefon macam mana cik Nak buat-buat bodoh Ah, dalam telefon datang dengan lisan Yang ni saya nak share dengan anda Okey tuan-tuan dan puan okay, Setakat ni okey ke? Boleh faham ke tuan-tuan dan puan? Ha, kan? Okey hmm. Boleh kan? Boleh kan insyaAllah kan? So saya ulang tayang balik lah Macam mana nak buat dengan muka ni tuan-tuan dan puan eh? Okey Alak seorang yang mencari ilmu Betul tuan-tuan dan puan Okey tuan-tuan saya ulang balik Macam mana nak mula dengan muka? Kan? Mula dengan muka senang je tuan-tuan bila kita bicara dengan seorang guru tu Kita pandang dia kita pandang betul-betul dia. Oh, okey tuan. Allah. Oh, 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 macam tu ke tuan? Aduh, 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 aduh. Kan? Ya Allah bar. Allah, kenapa saya tak tahu pula tu? Allah, beruntung betul saya ini. Ah, ha, tuan-tuan dan puan, puan itu nampak bodoh. Tuan-tuan tahu tak? Um, saya saya tak tahu lah orang lain, tapi kan ada setengah guru dia suka bantu anak murid yang bodoh berbanding dengan anak murid yang pandai. Kenapa? Uh, anda mungkin tak ada rasa tu um, kalau anda jadi guru ke anda jadi seorang coach ke anda anda akan faham apa yang saya cakap ni tuan-tuan dan puan-puan kan? kan betul guna kata teknik ni memang orang akan bagi lebih kita alahlah terdesak memerlukan betul tuan-tuan dan puan-puan okey so tuan-tuan dan puan-puan uh, jadi saya tengok uh, benda ni orang tak faham tuan-tuan dan puan-puan kan okey itu nombor satu nombor dua tuan-tuan dan puan-puan nombor dua uh, macam mana nak buat-buat bodoh dalam perkataan kita Tuan dan Puan Saya nak share dengan anda Benda ni mahal sangat um, Kita bila nak buat bodoh dalam perkataan kita Kita kena bermula mul dengan Kedudukan yang paling rendah dalam kata-kata kita Contoh Tuan tuan eh, Saya nak share dengan anda Apa yang saya buat ya, Saya cuba call Tuan uh, Assalamualaikum Tuan Apa khabar Tuan uh, Tuan ada masa dengan saya sekejap Dia kata Ada-ada-ada Faisal ya, Apa boleh saya bantu Faisal Tuan uh, saya ni perlukan sangat bantuan tuan Uh, saya kata boleh kata saya ni tak tahu langsung ni. Saya memang consider consider blank lah tuan tentang benda-benda tu. Walaupun tuan-tuan, pada hakikatnya saya ada banyak ilmu tentang benda tu. Mana saya tahu tuan-tuan dan puan, tapi itulah tuan-tuan dan puan kata-kata ya. kita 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 kena hati-hati dengan cara kita mula tuan-tuan. Okey? Sebab cara kita mula tu tuan-tuan, kita kena bawa diri kita at the lowest of people yang memerlukan. Ha, maksud, maksudnya apa tuan-tuan? Maksudnya adalah contoh kalau kita call orang tu kan kita kata ha, Assalamualaikum tuan, apa khabar tuan, sihat tuan eh? Okey tuan, ha, tuan ada masa dengan saya sekejap tuan? Ha, dia kata ada, ada, ada. Boleh lah cakap apa dia Faizul? kata tuan macam ni tuan. Um, saya minta maaf lah ganggu tuan. Cuma macam ni lah tuan. Saya ada masalah begini tuan. Dan saya tak tahu tuan apa saya nak buat. Saya memang kata buntu lah tuan. Tuan-tuan dan puan, datang dengan pengakuan daripada hati ke hati tuan-tuan. Datang daripada perpengakuan hati ke hati. Ini tuan-tuan, kalaulah kita jumpa orang, tak perlulah tu. Ada orang jumpa saya dia kata macam ni, "Tuan, ah uh, tuan okey tuan, boleh cakap sekejap Ah uh, sebenarnya macam ni tuan, saya perlukan sedikit saja tuan. Sedikit saja tuan. Ah uh, ataupun saya sebenarnya I'm doing well, I'm doing well, but ah uh, oh ini ini bukan buat bodoh bodoh, ini nampak pandai sebenarnya bodoh sebenarnya saya tahu tuan-tuan sebab saya dah jumpa ramai orang. Dia sukalah. Dia suka keluar macam tu. Dan tuan-tuan tahu -tuan, tak tuan -tuan, apa yang berlaku pada orang macam ni. Saya saya akan bagi seadanya saja. Seadanya saja untuk menghormati dia. Dan saya tengok dia memang tak adalah ganas mana. Apa yang berlaku tuan-tuan puan pada orang yang saya jumpa beberapa sifu-sifu yang bagus. Kan? Sifu-sifu yang bagus ni tuan-tuan. Mereka ni jutawan tuan-tuan. Mereka ni orang yang Berduit gila babi tuan-tuan Tapi bila jumpa saya tuan-tuan Dia akan cakap macam ni Tuan Faizul Tuan Faizul tuan boleh tak tolong saya Saya benda ni memang Saya tak rekil lah Tuan Faizul Saya serah diri lah Tuan Faizul ya, Saya memang bab ini je Saya out lah cik Faizul Dia boleh cakap macam tu tuan-tuan Boleh cakap macam tu tuan-tuan Dan orang macam ni tuan-tuan Saya tengok Ketika dalam saat ini Ya Allah Makin kaya tuan-tuan dan perempuan Supanya kekayaan dia menjadikan dia lebih tawaduk. Sebab dia tahu tuan-tuan. Sebab dia perlukan bantuan lagi. Dia perlukan bantuan lagi. Dia perlukan bantuan. Saya cakap tu terang tuan-tuan. Saya jumpa orang yang dia dalam bicara tu dia tunjuk pandai. Saya cakap apa dah dia? Saya kata dia ni tak perlukan bantuan aku ni. Kan? Dia dia lebih kepada nak cerita tentang dia je kan. So yang ni yang ni saya nampak bahaya sangat tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan-puan. Oh, betul betul kan Intan kan. Ajar orang bodoh lebih seronok Betul sangat tuan-tuan Tuan-tuan tahu -tuan, tak tuan -tuan, kan Bila kita ajar orang yang Dia bukanlah bodoh Tapi dia nampak Dia, dia macam dia macam tak tahu dalam perkara tu kan Sebenarnya kita seronok sangat ajar Sebab apa tuan-tuan dan -tuan, puan uh, Sebab itulah uh, Tenaga seorang guru Tenaga seorang guru ni tuan-tuan Dia sangat letak kepada kebodohan anak murid dia Apa maksudnya tuan-tuan dan -tuan, puan uh, Maksudnya macam ni tuan-tuan eh kita ni ilmu tak banyak Saya ilmu tak banyak tuan-tuan Dia -tuan. adalah seciput tu Betul tak? Ya kan? Dan bilalah kita jumpa orang yang memang langsung tak tahu Jadi ilmu kita ni jadi besar tuan-tuan Jadi besar Banyak pula Banyak benda kita boleh kongsi Tetapi tuan-tuan Bila kita jumpa orang yang Acah-acah pandai ni Acah-acah bagus ni kan Ilmu kita dah lah Tak banyak Dia jadi cinonit pula tuan-tuan Dia jadi cinonit jadi kita nak mengajar pun tak semangat tuan-tuan. Contoh-contoh tuan-tuan. Saya nak bagi anda satu contoh kan. Ya, kan? Yeah. Uh, ada seorang ni Dia buat bisnes coaching dengan saya kan? Bisnes coaching dengan saya Dia kata tuan saya nak belajar daripada tuan lah Saya kata boleh tuan kan uh, Tuan nak tahu tentang apa Okey macam ni tuan Bisnes saya begini tuan begini, begini begini Saya dah buat segitu Oh dia bercakap tu tuan, tuan tuan Macam saya tak tahu Sebenarnya siapa yang perlukan coach Sebenarnya saya yang perlukan coaching daripada dia ke Dia perlukan coaching daripada saya Jadi tuan, tuan tuan apa jawapan saya Saya rasa hmm. okey dah ni tuan tuan dah okey dah ni. Tuan boleh buat ni je lah kot. kan? Jadi tuan tuan puan, akhirnya apa yang saya berkongsi dengan dia sangat sikit tuan tuan puan. kan? Sebab apa saya dia ni dah menunjukkan dia pandai. Itu nombor satu tuan tuan puan. Ini orang satu. Orang nombor dua yang saya jumpa ni kan, dia kata dia mula perkataan dia macam ni. Dia kata apa? Tuan Faizul, uh, saya cakap tu tuan Faizul, saya sekarang dekat peringkat yang paling rendah dalam hidup saya tuan Faizul. Saya tak tahu apa nak buat Cik Fazul Kan ya, saya memang totally lost Saya perlukan guidance betul-betul Daripada zero Tuan Fazul Yang ya. please help me Tuan Fazul Tuan dan tahu tak Masa tu ilmu saya yang kecil ni Ilmu saya yang kecil ni Jadi besar sangat nampak Jadi macam oh ini Dan tu tuan dan tahu tak apa belum Hampir berbulan-bulan saya melatih dia Kan ya, Dan bila kita latih dia hampir berbulan-bulan Saya tengok dia punya Uh, apa dia punya kemajuan tu dahsyat tuan-tuan dan puan. Jadi itulah tuan-tuan dan puan saya selalu buat keputusan bila jumpa orang. Di awal perjumpaan dia saya dah tahu dah dia ni perlukan saya atau tidak. Kan ya? kalau dia ni tak perlukan saya saya kata okeylah kan. Ya? Ah uh, saya tak adalah probe lagi dah. Tapi kalau orang yang kata oh, Ni ni mana pula ni macam tu ni saya tak reti. Oh datanglah semangat kita ni nak mengajar ni. Kan ya? betul tak? Datanglah semangat kita nak memberitahu pada dia orang ni kan. So itulah tuan-tuan dan puan ya kan. So Tuan-tuan dan -tuan puan-puan balik-balik pada cerita saya lah. Assalamualaikum pada pada join saya, sahabat saya Akram, Ikrami lama tak jumpa, rindu Chef. Kan? Tuan uh, Tuan Mazlan Mansur terima kasihlah Tuan Mazlan Mansur kan. Tuan Farid, semua Saifuddin, terima kasihlah kan. Ah uh, tuan-tuan dan puan-puan, uh, Siti Asma, kan, apa khabar semua? Alhamdulillah. Okey. Tuan-tuan puan momentum teknik ni boleh pergi jauh. <laughs> Okey, tuan-tuan puan-puan pada siapa yang join saya, topik saya hari ini adalah tentang teknik buat-buat bodoh tuan dan puan Teknik buat-buat bodoh ni Telah membuatkan Saya berjaya Di banyak benda Kan uh, Dan Teknik ni Tuan-tuan dan puan Dia datang dengan Dua cara Satu dipanggil Teknik ni dalam bentuk Fizikal Maksudnya uh, Macam mana kita punya Muka kita Nak nunjukkan Kita bodoh Betul tak Okay uh, Sebab ini The first thing that People can see Kedua adalah Dalam uh, Penzahiran kata-kata kita kan Kita pun kena tunjuk lah Tentang teknik, -teknik Yang penting tu kan So saya dah cerita dah tadi tuan-tuan dan puan dengan anda beberapa perkara. Saya akan tambah sedikit. Cuma tuan-tuan dan puan ada yang tanya saya, Cik Faizul bukan ke teknik buat-buat bodoh, bodoh ni berpura-pura? Ha, saya tak nampak teknik berpura-pura tuan-tuan. Saya nampak teknik ni orang teknik orang tawaduk tuan-tuan dan puan. Ya kan? Sebab apabila tuan-tuan dan puan uh, saya tak pas uh, ada seorang imam besar ni tuan-tuan dan puan eh bila ditanya tuan-tuan dan puan tentang ada tanya 40 soalan, dia jawab satu soalan saja. Ya kan? tu dia tak nak jawab soalan-soalan lain. Padahal sebenarnya tuan-tuan dan puan, dia tahu je jawapan dia. Dan dia kata pergi tanya orang lain. Bukan apa tuan-tuan, nak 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 preserve, nak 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 apa ya, nak preserve lah benda-benda ni. Okey. Tuan-tuan dan puan, dan kenapa anda kena belajar teknik ni? Sebab ini adalah satu teknik yang boleh membuatkan anda apa ni? anda buang ego anda. Sebab ego ni tuan-tuan dan puan, Uh, dia makin mencederakan anda Cuma ni tuan-tuan dan puan dia, Kita tak nampak lah benda ni kan Tahu-tahu satu, an satu hari anda cedera parah uh, Tanda cedera parah senang saja Business anda out dengan career anda out Kan Benda-benda uh, macam tu lah tuan-tuan Dia macam silent killer lah kan Tahu-tahu satu hari Something happen tuan-tuan dan -tuan, puan okay. so uh, Dua teknik saya kongsikan kepada anda uh, Iaitu satu teknik muka saya Anda kena tengok balik video saya lah Okay. Kedua teknik adalah kata-kata uh, Dalam kata-kata Saya dah mulakan dengan satu benda Iaitu tuan-tuan dan puan Bring yourself to the lowest Ya yeah, kan? Bring yourself to the lowest Kenapa? Uh, si yang nak mengajar ni Rasa seronok Rasa bagus Rasa hebat nak mengajar kita Nombor dua tuan-tuan dan puan uh, Antara cara-cara Untuk membuatkan kita nampak bodoh-bodoh Adalah Kita memuji si penyampai tersebut Contoh kata kan Kalau saya jumpa guru-guru uh, saya kan saya akan cakap dengan guru-guru saya tuan uh, oh, tuan saya suka betul lah cara tuan ni cara memang tuan terbaik lah kita memuji dia tuan tuan dan puan kenapa kena puji tuan tuan eh uh, ini bukan puji untuk kipas tuan tuan dan puan bukan puji untuk kipas eh? jangan salah faham sebenarnya tujuan kita puji ni tuan tuan adalah untuk bawa keluar ego kita uh, hmm. sebab hmm. ada orang kata puji ni nak mengipas orang uh, Saya tak tahulah bab itu sebab dia yang buat bab itu tuan, tuan Saya pun pernah mungkin buat kan Tapi saya lebih tuan-tuan memuji ni Untuk buang cabut ego kita Adalah buang keluar Kenapa tuan-tuan buat -tuan, Tanda-tanda seorang tu ego tuan-tuan buat -tuan, adalah Dia susah nak memuji manusia lain Ini jelas sangat tuan-tuan buat -tuan, Kalau you duduk dengan seseorang tu Dan dalam hampir satu jam perbualan dia Dia tak pernah memuji orang lain Kan Maksudnya apa tuan-tuan puan Dia ada ego yang sangat tinggi So contoh tuan-tuan Macam mana kita nak puji orang So kita mula tuan-tuan eh? Ni contoh-contoh contoh kan Kan Ni bila berbual dengan orang lah kan Kita cakap macam ni oh, Tuan Apa khabar tuan sehat tuan eh tuan, saya sebenarnya ada sedikit masalah tuan Bukan sedikit masalah tuan, banyak masalah sebenarnya ha, Tuan macam ni tuan, saya sekarang berada dekat gini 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 Ingat tu, tu teknik pertama Membawa diri kita serendah-rendahnya tuan tuan perempuan uh, Habis uh, ada ada yang akan tanya Habis nanti orang akan nampak kita buruk tak Takpelah tuan, tuan Nama pun datang nak belajar Nama pun datang So ala-ala tu You just drop your ego tu Serendah yang boleh Sebab Bila anda Bila lah anda Drop your ego serendah yang boleh So banyak lah benda boleh isi dalam tu So itu nombor satu Nombor dua adalah tuan-tuan dan -tuan, puan Kita memuji dia Kan memuji oh, Betul lah tuan dia ni saya tuan-tuan kan Kenapa kita kena puji Senang saja tuan-tuan Dia mencabut ego kita Sebab Salah satu perangai Orang-orang yang ego ni dia susah nak puji orang tuan-tuan dan -tuan, perempuan So dalam kata-kata kita ni tuan-tuan dan -tuan, perempuan Kita kena apa ni Kena tahulah Apa nak puji okay? So uh, contoh kan uh, Puji ni uh, Saya tengok ada seorang sahabat saya pandai dalam benda ni Mana bila kita orang pergi jumpa klien kan Bila kita pergi jumpa klien Uh, saya akan start perbualan uh, Dia akan start perbualan Dan dia akan cakap macam ni kan? dia, dia, Saya tengok ni ini satu benda yang bagus Dia start perbualan Tuan uh, tuan asal daripada mana tuan Kan So dia akan Yalah, mula kan ialah masa mula-mula kita nak Memulakan perbualan dengan orang Kita kena uh, get to know him So let's say lah kita Tuan asal daripada mana tuan kan Dia pun kata Apa ni uh, Saya berasal daripada Sabah Kan So dia kata oh, Tuan Sabah tuan eh Oh, tuan saya dengar orang oh, Sabah ni Gini-gini-gini-gini-gini-gini-gini Dia kata eh Mana Tapi memang betul Dia kata dia <laughs> Saya tengok tuan kan uh, Memuji orang ni uh, Sebenarnya kita uh, Membuatkan orang tu sebenarnya um, Seronok untuk buat perkongsian sebenarnya uh, ini, ini saya nampak tuan-tuan puan kan Kan uh, Lebih-lebih lagi kalau kita cakap Tuan Tuan mesti banyak pengalaman dalam HR kan tuan kan Pengalaman tu yang mahal tu Kan pengalaman tu kata orang tu tak ada jual belinya Memang Itulah i, i, yang ni yang saya nak belajar dari tuan juga ni Tuan dan puan mm. Uh, mm. Tuan dan puan kena tahu tau setiap orang yang kita jumpa ni uh, Dia ada ego dia Jadi sebenarnya kita boleh gunakan ego dia untuk uh, Menimba something uh, Maksudnya apa tuan-tuan kita puji dia Kan so inilah ini yang paling bagus tuan-tuan dan puan eh? Okay Biar kita nampak bodoh Jangan kita nampak pandai Tapi tak tahu Apa pun sebenarnya Betul tak Cik Faisal Betul Kati Betul Tuan Puan So Tuan Puan uh, Itu saja sebenarnya Perkongsian saya pada pagi ni Tentang teknik Buat-buat bodoh Yang saya ada Teknik tu tak banyak Tuan Tuan Puan Saya rasa anda tahulah kan uh, Teknik ini Tuan Tuan Puan Teknik buat-buat bodoh ni Kalau anda pandai Kuasai dia Kita tak adalah Nak tulis bu buku Teknik buat-buat -buk bodoh ni kan eh, Tapi kalau anda pandai kuasa diri tuan perempuan, Anda akan terima banyak peluang dalam hidup anda Itu nombor satu yang saya perasan Kalau anda buat-buat bodoh Sebab macam ni tuan-tuan Saya pernah jumpa seorang ni Saya cerita dengan dia uh, saya, saya cakap macam ni kan Saya, saya kata tuan uh, Bisnes saya sekarang teruk tuan Jadi saya tak tahu apa nak buat tuan Tuan boleh tak bagi cadangan Padahal sebenarnya Bisnes saya ni tak adalah pun teruk Kan Bisnes kurang lah tuan-tuan kan Bisnes memang banyak kurang lah berbanding dengan tuan-tuan Tetapi bila saya cakap macam tu tuan-tuan Dia pun mengambil pen dan pensel dia Dia pun tulis gini, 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 gini Lepas tu saya pun dengar kata tuan Wih bagus lah idea tuan Ah ha, Itu belum lagi tu Dia pun, tulis lagi gini, gini, gini kan Tuan-tuan tak apa yang banyak apa pula aku tuan -tuan. Bila saya balik daripada perjumpaan tu tuan-tuan Saya dapat banyak idea Macam mana untuk grow bisnes saya yang sekarang ni Ya, saya kan dalam bidang training tuan-tuan dan puan kan. Dalam bidang apa ni consultancy. So, uh, of course tuan-tuan sedia maklum kan training antara business yang affected kan. Pilot antara business affected. banyak business affected kan. Tapi sebab saya buat bodoh dengan dia dan tuan, tuan dan puan tahu tak? Last kali dia kata buat Faizul pergi jumpa dia ni jelah. Ya, dia ni boleh bantu Faizul. Saya call dia Faizul. Saya call dia saya bantu ini ini. kan. Oh, tuan, tuan dan puan kan. Saya nampak banyak betul peluang dalam apa ni? Dalam apa ni? Dalam apa yang saya jumpa tu lah. Tuan-tuan so, puan, um uh, this is going to be my last apa ni lah? last word lah tuan-tuan puan eh. Um teknik buat-buat bodoh ni ada sebenarnya tak perlu belajar sangat. And you know what to do and you have done this. Anda pernah buat buat-buat bodoh ni tuan-tuan. Uh, apabila anda jumpa orang hebat. Tetapi problemnya anda hanya gunakan pada orang-orang hebat saja. Anda jarang guna pada orang yang uh, tak hebat. Tuan-tuan kena faham ya. Eh? Ada orang nampak tak hebat tapi ilmunya hebat tuan-tuan puan. So sentiasalah bawa tawaduk ni dalam bahasa Islam ni saya panggil tawaduk lah kan. Kan? Ke mana-mana tuan-tuan dalam hidup tuan-tuan InsyaAllah orang akan sayang tuan-tuan puan. Orang akan suka dengan tuan-tuan. Kan? -tuan. Uh, dan bila orang sayang dan suka dengan kita tuan-tuan. Uh, dia akan bukakan pintu-pintu untuk kita. Dan pasan uh, dan jangan terkejut tuan-tuan. Pintu-pintu tu kadang-kadang sangat mahal untuk kita. Dan kita sangat memerlukan pintu-pintu ni Dan sebenarnya tuan-tuan dan perempuan uh, Bahasa orang Melayu ni tuan-tuan dan perempuan Dalam buat berbodoh ni adalah uh, Meletakkan kerendahan hati kita tuan-tuan dan perempuan Kita rendahkan hati kita Ingat ya, kan? Uh, dan Allah suka orang yang merendah hati Kenapa tuan-tuan dan perempuan? Anda kena tahu Sesungguhnya yang maha hebat, yang maha agung Adalah Allah tuan-tuan dan perempuan Dan kalaulah anda Cuba nak uh, tunjukkan anda punya kehebatan Uh, an, saya takut anda uh, rasakan diri anda lebih hebat daripada Allah. Kan? Ya, benda ni anda tak mengaku tuan-tuan puan, tapi perangai dan sikap anda mencontohi benda tu. So orang macam ni tuan-tuan puan kurang dapat kasih sayang Allah. Walaupun hakikatnya Allah bagi rezeki bulan duit, Allah bagi makan minum, Allah bagi kesihatan pada dia, tapi perhatian Allah pada dia tu tak seperti mana orang yang rendah diri tuan-tuan. Orang yang sentiasa rasa memerlukan kan. Ya. Ha, itulah tuan-tuan puan. So yang ni lah tuan-tuan dan puan-puan uh, Yang saya nak share dengan anda pada pagi ni Moga-moga tuan-tuan dan puan-puan Anda dapat manfaat daripada ni uh, Tapi jangan guna teknik ni depan saya <laughs> Sebab saya yang bercerita dengan anda Anda pula guna kat depan saya pula Ya kan Buat-buat biasa je lah tuan-tuan Buat-buat biasa saja Boleh eh So terima kasih kepada yang join saya uh, Rashid No Terima kasih kerana join saya pada pagi ni Has Azrin Terima kasih kerana join Umi Hanum Terima kasih kerana join Aril Jana Uh, terima kasih kerana atas perkongsian ni kan. Asri Baharin, Tuan Asri terima kasih kerana join kan. Salina kan. Khadijah terima kasih kan. Siti Asma Moin terima kasih kerana join saya pada pagi ni. Cik Mazlan terima kasih kan. Uh, kan uh, banyaklah tuan-tuan dan -tuan puan sahabat-sahabat saya yang join saya pada malam pagi ni. Moga-moga tuan-tuan puan ada kebaikan dia. Uh, ah tuan Adlin, tuan Haris terima kasih tuan. Apa khabar? Tuan Haris sihat ke? Kan uh, Zal Zarif carefully tuan-tuan dan puan ok Aha, terima kasih tuan-tuan dan puan okey tuan-tuan dan puan uh, saya juga doakan tuan-tuan dan puan agar Allah jauhkan uh, kita daripada wabak COVID-19 ni tuan-tuan dan puan dan uh, pada mereka yang ada masalah perniagaan ataupun ada masalah dalam uh, rezeki tuan-tuan dan puan uh, saya doakan tuan-tuan dan puan Allah bagi rezeki yang tidak putus-putus pada anda Allah angkat uh, kejatuhan ni tuan-tuan dan puan sekarang kebaikan sebab macam ni tuan-tuan dan puan eh Uh, antara tanda-tanda orang beriman ni tuan-tuan Apabila dia beri nikmat pun dia syukur Apabila dia beri ujian pun dia syukur So kalau tuan-tuan dan perempuan uh, Boleh faham benda ni InsyaAllah tuan-tuan dan perempuan And, uh, Percayalah dalam ujian pun ada nikmat dia InsyaAllah okay? So tuan-tuan terima kasih banyak uh, Saya akan buat perkongsian atau tidak Saya macam ni lah tuan-tuan Sebenarnya uh, saya buat perkongsian ni Sebab saya nak ingatkan diri saya Uh, itu masalah saya tak saya kata oh, share, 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 share Saya tak nak lah Ya kan uh, Jadi kalau tuan-tuan rasa manfaat benda ni Tuan-tuan gunakan je lah Boleh eh Ya kan uh, Dan saya pun Tak nak letakkan setiap pagi saya share Saya sakit kepala pula kan Kalau ada Teknik yang betul-betul Kata orang tu kena dengan jiwa saya Ataupun Ada isu yang kena dengan jiwa saya Saya bawalah tuan-tuan uh, Kalau ada, ada lah tuan-tuan Kalau tak ada macam mana kan Okay So tuan-tuan Akhir -tuan, kata daripada saya Tuan-tuan perempuan Uh, Buat-buatlah bodoh supaya tuan-tuan dapat banyak peluang Buat-buatlah bodoh supaya tuan-tuan Dijadikan uh, murid selamanya oleh seseorang Buat-buatlah bodoh tuan-tuan Sebab itu tanda-tanda tawaduk tuan-tuan Buat-buatlah bodoh tuan-tuan Sebab itu akan menurunkan ego kita Buat-buatlah bodoh tuan-tuan Supaya kita rasa uh, Kita perlu banyak belajar Kita perlu banyak capai dalam hidup kita tuan-tuan Okey So itu saja daripada saya Tuan Muaz baru masuk pula Aduh Okay So itu saja Teknik buat-buat bodoh tuan-tuan puan -tuan. Jumpa lagi tuan-tuan puan -tuan -tuan. Okay TMF eh Oh, oh, oh. oh ada, ada satu nama dah TMF Okay terima kasih ya. Eh. Muhammad Asri Terima kasih jumpa lagi eh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh